Berapa saya nak bayar puan untuk jadi lawyer kami? Kami bukannya berduit. Saya pun tak tahu ceritanya macam mana puan. Balai mana entah yang dekat flat Semarak tu? Kata kes dera budak. Anak saya baik tau puan. Macam malaikat. Dia tak mungkin buat anak dia macam tu puan. Puan, Puan boleh tak selamatkan anak saya, Puan? Okey, kes dia. Ya. Okey, tak apa macam ni. Tinggalkan saya dia punya nama, nombor IC, nanti saya cuba cek dengan balai. Okey? Alhamdulillah, terima kasih ya, Puan. Tapi Puan, berapa saya nak bayar Puan untuk jadi lawyer kami? Kami bukannya berduit. Uh, harga tu nanti kita bincang. Saya kena tahu fakta kes dulu. Bagi saya cek dulu nanti saya come back. Alright, boleh ya? Alright, okay, bye. Assalamualaikum. Lapan sembilan R A satu lima sembilan enam satu satu dua kosong dua empat. Adi tu Yusof. Dengan izin mahkamah, saya, Inspektor Ahmad Safri, memohon reman selama empat hari untuk menekalkan siasatan. Kami juga akan lakukan kawat jam semasa reman. Dengan izin mahkamah, saya Fakri. YJS merupakan seorang pengurut besi buruk yang berumur 40 tahun. Di rumahnya, ada ibunya sedang sakit berumur 60 tahun. Walau bagaimanapun, tiada sebarang batahan untuk menahan Reman selama tiga hari. You should object. This is your duty. Reman tiga hari. Alasan untuk melengkapkan kertas siasatan bukanlah satu alasan untuk menahan mana-mana suspek melebihi 24 jam. BK89RE 1597 112024 Afira Dati Syawal Dengan izin mahkamah Saya Inspektor Shima Pegawai penyiasat bagi kes ini Dalam kes ini Puan Mangsa Maizatul telah dijumpai oleh orang awam dalam keadaan cedera teruk di dalam rumah OIDS. Maklumat awal mendapati YDS adalah orang yang melakukan perbuatan tersebut terhadap mangsa. Tangkapan telah dilakukan semalam dan kami telah merampas alat yang digunakan untuk menuduh mangsa. Walau bagaimanapun, kami memerlukan masa yang lebih untuk merakam percakapan, menunggu laporan perubatan dan juga laporan cap jari serta melakukan kawacang dan lain-lain lagi. Oleh yang demikian, saya memohon pihak mahkamah untuk membenarkan remain selama empat hari. Dengan izin mahkamah, Nur Aminatul Mardiah bersama-sama saya, Cik Yalini dan Izati bagi pihak OIDS. Hujan ringkas pun dalam kes ini OIDS telah ditangkap kerana disyaki mendera anaknya yang berusia 10 tahun. Saya difahamkan rakaman percakapan telah pun diambil pada hari yang sama beliau ditangkap puan, iaitu semalam. Orang awam yang membuat laporan polis adalah pemandu van sekolah yang mengambil sendiri anak tersebut dan kemudian dibawa ke hospital. Semakan dengan IU yang dibuat sebentar tadi menyatakan bahawa rakaman percakapan sebenarnya telah pun diambil pada peringkat pertamanya dan hanya ada lanjutan rakaman percakapan sahaja yang perlu dibuat. Saya difahamkan juga pihak polis telah ke rumah suspek dan merampas alat yang disyaki digunakan semasa proses penderaan tersebut yang kononnya berlaku pun. Seperti mana yang kita tahu pun alasan untuk lengkapkan kertas siasatan bukanlah satu alasan untuk menahan mana-mana suspek melebihi 24 jam. Saya percaya jarak balai polis dengan rumah mangsa dan suspek dalam kes ini adalah hanya 2 kilometer. Bermakna pada bila-bila masa suspek boleh datang ke balai polis untuk memberi kerjasama dalam siasatan ini. Dan uh, untuk mengambil cap jari dan juga laporan perubatan saya percaya ianya tidak memerlukan kehadiran suspek bagi kedua-dua proses tersebut. Dan uh, dengan dengan izin puan untuk nas undang-undang saya serahkan kepada rakan bijaksana saya. Hai ni kalau kau nak tahu Azal tu tak pernah marah aku sikit pun tinggi suara pun tak pernah. Dengan izin mahkamah. Um, seterusnya puan saya merujuk kepada arahan amalan ketua hakim negara di mana uh, ia menyatakan bahawa magistrate dalam membuat pertimbangan berkaitan reman perlulah mematuhi keperluan Seksyen 117 Kanun Tata Cara Jenayah dengan tegasnya ataupun dalam erti kata lain satu strict compliance seperti mana yang telah diputuskan di dalam kes re-detention of SC Varasa yang mana saya juga percaya mahkamah yang mulia lebih arif berkenaan perhakiman di dalam kes tersebut. Seterusnya Puan, Mahkamah yang mulia pada hari ini tidak seharusnya mempertimbangkan permohonan reman ini dalam keadaan di mana peruntukan Seksyen 117 dan juga 119 perenggan A sehingga D kanun tata cara jenayah tidak dipatuhi yang mana dalam kes ini saya percaya bahawa alasan untuk permohonan reman adalah terlampau umum ataupun general dan permohonan reman juga tidak menunjukkan nexus di antara suspek dengan laporan polis yang dibuat oleh pengadu dalam kes ini. Oleh itu saya pohon untuk permohonan reman ini ditolak Puan. Terima kasih Puan. Itu sahaja, Puan. Rayman tolak mahkamah mendapati tidak ada nexus untuk pihak polis menahan Rayman suspek ini. Atirah, aku dah mendaftar sikit nak cakap dengan kau. Bulan depan boleh lahir kalau aku masuk minang kau. Yalah, lagipun kau pernah lambat tinggal seorang, kan lebih manis kalau berdua. Aku ni hidup jaga anak je tau. Tu, sedih nak masuk sekolah menengah. Atu nak masuk tadika. Lagi satu, siapa dan nakkan apa janda miskin macam aku ni ha. Aku nak, aku jadi. Ha. Apa benda yang kau pening kau merepek ni. Kenapa kau suka sangat dengan Azhar tu? Ha? Baik eh, kau tahu tak? Azhar tu dalah kaki pukul, kaki mabuk. Hasnah tu sebelum jadi bini dia Berapa kali kena hentak Kau masih lagi nak dekat dia Kau cakap apa ni ha? Manusia boleh berubah Kau tahu kan Asnah jadi macam tu sebab apa Sebab dia ada jantan lain Hari ni kalau kau nak tahu Azal tu tak pernah marah aku sikit pun Tinggi suara pun tak pernah ha? Sekali tingkah lah Kau ingat eh? Kau yang cakap aku tak pernah beritahu kau Pasal benda ni tau Tak apa Kau tunggu nasib kau Lepas ni kalau apa-apa jadi kat kau, kau tanggung huh. Apa yang nak atur hidup aku, aku tahu. Dia memang tak suka anak-anak dia sebab bekas suami dia lari tinggalkan dia macam tu je. Puan ceritakan apa yang berlaku, Puan? Saya dengar bunyi bising-bising dekat rumah Atirah. Saya jenguklah sebab saya jiran sebelah rumah dia je kan. Lepas tu saya nampak dia pukul anak dia bertalu-talu pakai kayu. Tapi saya tak alang pun sebab dia memang selalu pukul anak-anak dia macam tu. Wow, puan nampak dia dipukul bertalu-talu puan. Baik, puan setuju tak dengan saya sebelum kejadian ini puan adalah rakan baik dengan Atira tertuduh ni. Setuju? Dan saya katakan juga Dah duduk berjiran dengan tertuduh ni sekurang-kurangnya 16 tahun, betul? Betul. Dengan izin Tuan Hakim, saya pun saksi dirujukkan kepada perbualan WhatsApp. Ada lebih 15 muka surat dan saya pun tandakan sebagai IDD terlebih dahulu. Tandakan. IDD 39 Terima kasih Tuan Baik, tengok IDD 39 tersebut Setuju tak Ini perbualan antara Puan Dan tertuduh pada 1 Jun 2024 Saya bacakan ya, dengan izin Tuan Hakim Saya bacakan perbualan WhatsApp ni Salam Atirah, sabar Kau jangan risau, kami tahu kau baik dan tak salah Hairi salah faham Aku dah cerita benda sebenar dekat dia Ini perbualan Puan kan Ya, betul. Tapi... Tapi teruskan, Puan. Dia memang tak suka anak-anak dia. Sebab bekas suami dia lari tinggalkan dia macam tu je. Kahwin lain. Lagipun dia selalu pukul anak-anak dia macam tu. Puan, setuju tak dengan saya? Puan cakap macam ni untuk nak tunjuk karakter buruk tertuduh ni, Puan. Supaya mahkamah percaya penderaan telah dilakukan oleh Atira ni, Puan. kesian jiran aku. Dia punya lah baik. Dua-dua suami layan dia macam binatang. Dengan izin Tuan Hakim, saya pohon saksi dirujuk kepada satu sorotan skrin Facebook bertarikh 11 Disember 2024. Pohon ditandakan sebagai IDD Tuan. tandakan IDD 40 Terima kasih tuan Setuju dengan saya dalam IDD uh, 40 ini Facebook puan sendiri Puan tulis status kesian jiran aku Dia punya lah baik Dua-dua suami layan dia macam binatang Tak pasal dia kena angkut polis Bodoh betul driver bus si Hairi tu pergi report atirah pukul atul Padahal terang-terang memang dia tahu Azhar laki si Atira yang buat. Aku pun dah bagi tahu dia yang Azhar pukul. Puan sendiri yang tulis ni kan? Ya. Dengan izin Tuan Hakim, pemeriksaan balas selanjutnya akan disambung oleh rakan bijaksana saya. Dengan soalan saya, jawab setuju atau tak setuju sahaja ya? Setuju dengan saya pada awalnya, Puan beri sokongan kepada Puan Atira. Kalau ikut Facebook Puan tadilah. Kalau ikut Facebook, saya setuju. Kemudian kes ni jadi viral, setuju? Setuju. Sana sini kecoh pasal kes ni, setuju? Ya. Jadi bila kes dah viral, puan lompat kapal, setuju? Tak setuju. Tapi setuju dengan saya, mula-mula sokong di Facebook tadi. Dan bila pagi kederangan, pendakwaan, kamu kata Atira ni pendera, setuju? Thank you.